Nabi sallallahu alaihi wasallam menjaga batasnya agar kesedihan itu tidak merosakkan akidah. Musibah yang menimpa semuanya itu merupakan kehendak Allah Subhanahu wa taala yang tidak mungkin untuk makhluknya mengelak. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Furqan ayat 2, "Wa khalaqa kullasyai'in faqaddarahu taqdiran." Dia telah menciptakan segala sesuatu Dan dia menetapkan ukuran-ukurannya dengan rapi Sinan Jum'at yang dirahmati Allah Kita tiada hak mempertikaikan Allah Kita hanya perlu mencari hikmah Dan menghisap kesilapan dan kesalahan sendiri Kita perlu merenung Dan mengambil pengajaran dari musibah dan bencana yang menimpa Antaranya ialah yang pertama Sedarlah bahawa antara sebab berlakunya bencana dan musibah Adalah disebabkan perbuatan manusia itu sendiri Firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Ash-Shura ayat 30 Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasib Fabima kasabat aidikum wa ya'fu'an kathir dan apa sahaja musibah yang menimpa kamu Maka adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri Al-Imam Ibn Kathir Rahimahullah Menyebut tentang ayat ini bahawa Musibah-musibah Apa sahaja yang menimpa kamu Wahai anak Adam Itu hanyalah kerana keburukan-keburukan Yang telah kamu lakukan Yang kedua Ketahuilah bahawa musibah yang menimpa Merupakan siksa bagi sebahagian manusia Dan kelebihan bagi sebahagian yang lain Sabda Nabi SAW Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari Rahimahullah An Aisyah radhiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'an at-ta'un فاخبرني انه عذاب يبعثه يبعثهم الله على من يشاء وان الله جعله رحمه للمؤمنين ليس من احد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم انه لا يصيبه الا ما كتب الله له الا كان له مثل اجر شهيد Daripada Aisyah radhiyallahu anha isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang wabak taun suatu jenis penyakit menular yang boleh mematikan Baginda sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada aku bahawa itu merupakan siksaan yang Allah kirimkan kepada orang-orang yang dikehendakinya dan Allah menjadikannya sebagai rahmat bagi orang-orang yang beriman Tidak ada seorang pun yang tertimpa penyakit ta'un Lalu dia tinggal di kotanya dengan sabar Mengharapkan pahala daripada Allah subhanahu wa ta'ala Serta dia mengetahui bahawa Dia tidak tertimpa sesuatu Kecuali apa yang telah Allah tulis Yang Allah takdirkan untuknya kecuali orang itu akan mendapat pahala seperti pahala mati syahid sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha adil dan bijaksana dia mengetahui segala-galanya tentang rahmat dan azab semoga kita semua termasuk dalam kalangan orang yang diberi rahmat ketika adanya musibah yang ketiga musibah yang menimpa itu merupakan penebus dosa yang telah kita lakukan. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari rahimahullah, "Ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala azan wala ghammin hatta syaukati yushakuha illa kaffara Allahu biha min khotaya." Tidaklah seorang muslim ditimpa sesuatu seperti kelelahan penyakit yang tetap kebimbangan terhadap sesuatu yang kemungkinan akan menyakitinya kesedihan gangguan dan duka cita kerana suatu kejadian seumpama duri yang menusuknya kecuali Allah akan menggugurkan dosa-dosanya dengan sebab itu bersangka baik bahawa musibah yang menimpa dirinya itu merupakan penghapus dosa-dosa yang pernah dilakukan selama ini. Bukanlah kerana Allah Subhanahu wa taala membencinya dengan bersangka baik kepada Allah itu dapat membuka pintu harapan dan menghilangkan sikap putus asa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, mengetahui dan menyedari bahawa dunia ini sepenuhnya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang mencipta dan mentadbir alam ini. Sedarlah bahawa walaupun secanggih mana pun teknologi yang ada, kita tetap kita tidak akan mampu sedikit pun menandingi kehebatan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Musibah yang menimpa kita tersebut sekaligus mengingatkan agar kita sentiasa menyedari betapa lemah dan tidak berdayanya manusia di hadapan Allah Subhanahu wa taala firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-baqarah ayat 155 dan 156 wa lanabluwannaakum bishay'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basysyirish sabirin alladheena idza asabat-hum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan sesungguhnya akan kami berikan percubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan kelaparan kekurangan harta jiwa dan buah-buahan dan berikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar Iaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah Mereka mengucapkan Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Sesungguhnya kita semua milik Allah Dan sesungguhnya kepada Allah lah kita akan dikembalikan Mereka itulah orang-orang yang mendapat keberkatan yang sempurna Dan rahmat daripada Tuhannya Dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk Hadirin sinajaumaah yang dirahmati Allah ketahuilah ketika kita merasakan musibah yang menimpa diri kita ini amat berat di sana ada lagi manusia yang menanggung kesusahan yang lebih berat daripada kita justeru perbanyakkanlah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala lihat manusia yang lebih bawah daripada kita yang ditimpa musibah agar dengan itu menjadikan kita tidak memanah rendah terhadap kurniaan Allah kepada kita semua. Selain itu kita semua harus mengetahui bahawa seseorang itu diuji berdasarkan kemampuan sendiri. Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberi ujian melainkan kita mampu untuk mengharunginya. Allah taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 286 la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah tidak akan memberatkan seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya maka bersabarlah di atas segala musibah yang menimpa semoga kita termasuk dalam golongan orang beriman yang sejati yang mempunyai sifat sabar ketika ditimpa musibah barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim وَنَفَعْنِي وَإِيَّاكُمْ بِمَا فِيهِ مِنَ الْآيَاتِ وَذِكْرِ الْحَكِيمِ وَتَقَبَّلَ مِنِّي وَمِنْكُمْ تِلَاوَتَهُ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا illa wa antum muslimun. Sidan Jumaat yang dirahmati Allah. Sekali lagi saya berpesan pada diri saya sendiri dan sidan Jumaat sekalian. Marilah kita semua bertakwa kepada Allah dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Juga saya berpesan agar sidan Jumaat sekalian mengutamakan amalan yang berlandaskan nas al-Quran dan as-sunnah. al quran dan as sunnah serta meninggalkan segala bentuk amalan syirik, bid'ah, ah, khurafat dan karut marut yang memperbodoh akal yang waras. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, sifat malas merupakan sifat yang dikeji di dalam agama. Sama ada malas untuk berfikir ataupun malas untuk menggerakkan badan. Antara sebab munculnya sifat malas kerana terlalu sukakan kerehatan dan kesenangan. Umat Islam perlu lebih aktif dalam menggerakkan minda mereka dengan membanyakkan berfikir begitu juga banyak menggerakkan badan mereka supaya lebih kuat dan sihat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ihris ala ma yanfa'uka wastain billah wala ta'jaz. Bersemangatlah untuk meraih apa yang bermanfaat bagimu dan mohonlah pertolongan kepada Allah dan janganlah kamu lemah atau malas hadis riwayat Imam Muslim oleh itu sangat wajar bagi umat Islam menjauhkan diri mereka daripada sifat malas kerana ia akan menyebabkan tubuh badan lemah dan otak tidak berfikir semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada sifat yang tercela ini Sinan Jumaat yang dirahmati Allah sekalian Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Dalam surah Al-Ahzab ayat 156 Inna Allah wa malaikatahu yisalluna ala nabi Ya ayuhal amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi Maka wahai orang-orang yang beriman Hendaklah kamu berselawat dan salam ke atas Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang sahih yang telah diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari daripada Anas bin Malik radhiyallahu an Man salla alayya wahidah sallallahu alaihi ashara wa hatta anhu ashara khati'at Sesiapa berselawat ke atasku satu kali maka Allah membalasnya yakni dengan merahmatinya dan Allah memberikan ganjaran pahala kepadanya sebanyak sepuluh kali Dan Allah menghapuskan dosa-dosanya Allahumma <tuh> salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Fil alamin innaka hamidun majid اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب wa وقاضي الحاجات Ya Allah, ampunilah seluruh kaum muslimin Sama ada yang hidup ataupun yang telah mati Ya Allah, berikan petunjuk hidayah serta rahmatmu kepada kami sekalian hamba-hambamu dan kepada pemimpin kami terutamanya raja pemerintah negeri Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Ibni Almarhum Tuanku Syed Putra Jamalul Lail dan raja muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibni Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail serta kaum kerabat baginda supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Engkau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat, sihat sejahtera dan semoga dengan kesihatan yang baik yang telah engkau kurniakan kepada baginda berdua terlaksanalah terlaksanalah pemerintahan yang adil lagi diredai oleh-Mu. Ya Rahman Ya Rahim, kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hamba-Mu. Engkau indah kala akhlak kami Engkau perbaikilah pergaulan antara kami Engkau jadilah, engkau jadikanlah kami umat Islam yang bermentaliti kelas pertama dalam tindakan Engkau hindarilah kami dari sifat-sifat yang buruk dan keji Ya Allah, angkatlah martabat setiap hambamu yang berpegang dengan Al-Quran dan sunnah Nabi-Mu Berilah kekuatan kepada kami untuk menghindari amalan syirik, bida'ah, khurafat dan maksiat Mudah-mudahan agama Islam yang engkau ridai ini dapat dijulang ke tahap yang paling tinggi. Ya Rahman, Ya Wadud, engkau semarakkanlah dalam jiwa kami kasih sayang keranamu sehingga tersebarnya cinta dan kasih yang engkau ridai. Engkau baikilah keluarga kami, anak isteri kami, saudara mara kami, jiran tetangga kami dan seluruh mereka yang kami kasihi. Ya Allah jadikanlah negeri Perlis ini sebagai negeri yang makmur Rakyatnya hebat Mantap bersatu padu dan dilimpahi berkat Serta rahmat dari sisimu Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna Wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna Wa ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mautara hatta lana min kulli shaq ya allah engkau perbaikilah kehidupan beragama kami yang mana agama itu adalah pemelihara bagi segala urusan dunia dan akhirat kami engkau perbaikilah kehidupan dunia kami yang merupakan tempat kami menjalani kehidupan ya allah engkau perbaikilah kehidupan akhirat kami yang merupakan tempat kembali kami Engkau jadikanlah kehidupan ini menambah kebaikan untuk kami Dan engkau jadikanlah kematian itu sebagai kerehatan bagi kami Dari segala keburukan Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan Wa ita'idhil qurba Wa yanha anil fahsyai wal munkari wal bagh Ya'idhukum la'allakum tazakkaroon